kalau nak buat laman web korang sendiri macam ni, pertama search je code.visualstudio.com, download it for free dan install dekat komputer korang. Once you've done installing, open it up and you'll see something like this when you open it. Mungkin software ni dia nampak agak pening at first, but don't worry, it's quite simple actually. Just follow my steps. So first, dalam Visual Studio Code ada editor, tempat korang tulis dan ubah kod korang, and atas dia ni ada tabs where dia bagi korang kerja dengan banyak files pada masa yang sama, macam guna different browser. Sidebar utama ni pula untuk manage project files korang, dan activity bar tu bagi korang quick access ke macam-macam views dan features Visual Studio Code. Alright, firstly, warna tema Visual Studio Code ni mungkin nampak bosan sikit. So kalau nak tukar ke my favorite Visual Studio theme color, we have to install an extension untuk Visual Studio Code. Extension untuk Visual Studio Code is a feature yang korang boleh download untuk improve atau tambah your Visual Studio Code experience. Sama macam extension Google Chrome. So mula-mula, cari material dan korang akan jumpa material theme. So this one right here, and click je install. Dan automatically dia akan bagi kita pilih tema warna diorang. So let's pick my favorite color, which is the material theme Pale Night High Contrast. Done, and look at that. Now your editor looks like it's ready to party. But kalau korang tak minat warna ni, you guys can just go to settings dan search color theme. And over here, pilih je tema warna yang korang minat. Alright? So jom tambah satu lagi extension penting called Prettier. So just cari Prettier, click install, lepas tu enable. Alright, so extension ni pula dia macam stylist peribadi korang. This is called an indentation. Ni penting untuk pastikan kod korang nampak kemas, teratur dan senang nak spot any errors or mistakes nanti. Oh, and kalau korang perasan, kita dah ada banyak tabs kat sini. Macam ni lah korang navigate antara task atau file yang lain-lain. So jom pergi balik ke settings. So dalam search bar, type default formatter. Kat sini make sure dia set kepada Prettier, alright? Sekarang, Visual Studio Code tahu yang ia patut guna extension Prettier yang kita baru pasang tadi untuk format kod korang supaya dia nampak teratur. Tapi, bila ia patut format kod korang? So now kita kena set satu lagi setting untuk tu, iaitu setting format on save. It's like telling your editor, weh, setiap kali kita save kod ni, tolong susun lawa-lawa, okay? Lebih kurang macam tu. So just tick je kalau belum tick, and you're done. Seterusnya, let's close all these tabs dan pergi ke tab Explorer. Dalam Visual Studio Code, kita sentiasa kena berada dalam folder, alright? Yang dipanggil Project Folder. Sebab kita belum buat folder lagi, let's create one somewhere you'll remember. I'm just gonna create one dekat desktop ni dan namakan dia Project 1. So jom pergi ke Visual Studio Code semula dan klik Open Folder. Kita akan pergi ke desktop dan pilih folder yang baru buat tadi. Sekarang, Project 1 ni lah project folder kita. It's like we just built a new home for our code. Next, to create our webpage, jom kita buat file baru dengan klik sini. Atau kita boleh buat dengan hover dekat sidebar sebelah kiri dan klik icon file baru. Alright, so jom namakan file ni index.html and enter. Ni bahagian penting ya, make sure file extension dekat ujung tu ialah .html, bukan .pdf, bukan .jpeg, .html. So extension .html ni dia akan buat dua benda, iaitu dia akan beritahu Visual Studio Code yang kita menggunakan HTML, dan kedua, kalau kita buka file HTML tu, browser akan muncul. Nanti kita tengok. Dan perasan tak tadi kita namakan dia index? Sebab index ialah default name untuk halaman pertama mana-mana laman web. Jadi, index ni sentiasa jadi entry point ke mana-mana laman web, dan semua web project mesti ada index.html. So ingat tu, always name your first page index.html. Macam pintu depan laman web korang lah kiranya. Alright, now kita nak guna satu trik kecil dalam Visual Studio Code. So dalam editor, tulis je tanda seru macam ni. Lepas tu tekan tab pada keyboard atau klik tanda seru ni. With that, kita dapat structure HTML yang basic yang ada head dan body. Tak apa, I'll explain what this means later. For now, ikut je dulu. Right, so let's focus dekat tajuk webpage. Jadi, ubah title ni yang ada teks dokumen jadi Shazmi's webpage atau apa-apa nama yang korang nak. Lepas tu, masuk dalam body ni pula, bahagian ni lah yang kita akan nampak dalam browser. So again, ikut je dulu, I'll explain apa maksud semua ni later. Right, so tulis je tanda kurang dari, lepas tu H1 yang maksudnya heading 1 dan simbol lebih besar dari. Macam ni, nampak tak? Visual Studio Code terus tambah bahagian penutup H1.
Tapi tak payah risau pasal tu buat masa ni. Tulis je apa-apa teks antara dua ni, and because I'm a bit lazy, I'm just gonna write down hello world. Get it? Like hello Shazmi? No? Alright, never mind. Now, make sure to save the file with Command S or Control S. Sekarang, pergi semula ke file HTML kita dan buka browser guna Google Chrome to see the result. Just double click on the index.html file dan korang akan nampak our title, Shazmi's webpage over here, and also hello world, which is our text. Korang boleh juga just drag the file in your browser or right click and open from there. Sama je. Dan sebenarnya, kalau korang perasan, when we visit laman web biasa macam Google, bar URL tu dia papa HTTPS, basically HTTP secure. Tapi kat sini dia tunjuk file, which tells us that we're viewing in a local or shared file, alright? It's not coming from the internet or the World Wide Web, okay? So, macam kita buka buku dari rak buku kita sendiri, bukan pinjam dari perpustakaan, which is the server, alright? And there you have it, laman web pertama korang sendiri. Sekarang, kalau kita ubah apa-apa dalam dokumen kita ni, macam tukar ni jadi goodbye world, then let's save the file. I'll head back to Chrome and refresh the page to see the changes. Dan ya, tahniah, korang baru je create your very first web page dengan teks korang sendiri. Next, kita akan belajar pasal HTML document structure. So with that, happy coding!